Sekarang ini kita nak kongsikan bikin sandari Sarawak. Apa katanya yang menarik? Okey, jom kita ke Sarawak. Pernahkah anda terfikir tentang asal-usul nama jasad-jasad di angkasa yang ditemui oleh manusia? Bagaimanakah perasaannya jikalau nama anda digunakan untuk menamakan salah satu jasad di angkasa? Tiada orang yang sangka bahawa nama seorang penuntut sekolah menengah kerajaan di Kuching, Sarawak yang biasa telah diabadikan di angkasa lepas. Zaman bangku sekolah adalah masa kita menuntut ilmu pengetahuan dan membentuk sasiah kita untuk menghadapi masa hadapan. Ia adalah masa kita masih bebas dari tekanan dan beban hidup serta berpeluang menerokai perkara-perkara yang baru lagi menarik seperti sains, teknologi dan seni kreatif. Selain menimba ilmu dalam bidang yang ditetapkan oleh kerajaan, pelajar-pelajar juga diberi peluang untuk menerokai banyak bidang lain melalui pelbagai jenis persatuan dan kelab seperti Kelab Sains dan Inovasi. Pendedahan secara kreatif juga memupuk minat pelajar untuk terus mengembangkan dan menunjukkan potensi diri dalam pertandingan seperti adik Fei Jong Sofei dari SMK Batu Lintang, Kuching, Sarawak. Fei Jong telah mengharumkan nama negara di pertandingan Sains Antarabangsa Intel International Science and Engineering Fair iaitu Intel ISEF 2014 di Los Angeles, Amerika Syarikat pada tahun lepas. Pertandingan tersebut adalah yang terbesar di dunia. Para peserta yang terdiri daripada penuntut sekolah menengah dari seluruh dunia bertanding untuk memenangi grant dan biasiswa dengan mempersembahkan kajian sains serta reka cipta terbaik dalam pertandingan ini. Di samping sijil dan pingat, Fei Jong turut menjadi warga Malaysia pertama yang namanya diabadikan menjadi nama salah satu asteroid yang terletak dalam kelompok asteroid yang terletak di antara planet Mars dan Jupiter. Antara anugerah yang dimenangi adalah Outstanding Research Report dalam pertandingan Search for Similar Young Scientist pada tahun 2012 dan tempat ketiga dalam kategori individu dalam pertandingan Inovasi Sains dan Kejuruteraan pada tahun siri 2013-2014 yang merupakan peringkat kebangsaan. Pada tahun 2014 pula, disebabkan kemenangan dalam pertandingan pada peringkat kebangsaan, saya dan beberapa orang pelajar yang lain telah dipilih untuk mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa iaitu Intel International Science and Engineering Fair, ISEF di Los Angeles, California, Amerika Syarikat. Projek saya bertajuk Bio-Waste Materials as Eco-Friendly Modems in Fabric Dye Process. Projek saya bertujuan menggunakan bahan terbuang seperti kulit buah-buahan dan kulit bawang sebagai pewarna kain dan juga pelekat pewarna kepada kain iaitu mordant. Antara bahan yang digunakan sebagai mordant adalah seperti kulit manggis, rambutan, nanas dan juga daun teh dan sisa ikan. Dengan itu, saya telah pun mengkaji kedalaman warna dengan menggunakan analisis statistik dalam komputer. Sebenarnya dengan projek ini, saya telah menang First Place Award dan Best Category Award dalam pertandingan Intel ISEF pada tahun 2014. Dalam pertandingan tersebut, semua pemenang tempat kedua dan pertama telah dianugerahkan penamaan asteroid selepas nama mereka. Peranan sekolah, terutamanya guru-guru saya yang sangat berdedikasi memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan kejayaan saya. Saya amat menghargai pengorbanan guru saya iaitu Puan Wong dan Puan Lim yang telah merintiskan projek saya. Pihak sekolah, terutamanya Puan Pengetua Cemerlang iaitu Puan Haji Saftuya telah banyak memberi sokongan kepada saya dalam projek ini. Ibu bapa pula telah banyak mengorbankan tenaga, masa dan wang dalam membeli bahan-bahan makmal dan juga mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan. Oleh itu, saya rasa bahawa peranan mereka amat penting dalam menentukan kejayaan saya. Saya berharap untuk meneruskan projek saya ini dan mungkin juga mengambil projek yang baru pada masa hadapan. Saya akan menceburi bidang sains dan mungkin mengambil kursus kejuruteraan kimia pada peringkat Menara Gading dan berharap untuk menjadi seorang jurutera kimia. Sebenarnya teramat gembira dan teruja
saya tidak pernah sangka bahawa nama saya boleh diabadikan dalam angkasa lepas. Dan inilah asteroid saya. Nombor 31460. Menurut Cikgu Lim Yi Chuan, guru penasihat Kelab Sains dan Inovasi SMK Batu Lintang, Fei adalah seorang pelajar cemerlang yang bukan sahaja pintar dalam pelajaran tetapi juga aktif dalam aktiviti kurikulum lain termasuk sukan. Pihak sekolah mereka sudah bertahun-tahun berusaha gigih untuk memberi gelakan dan motivasi kepada pelajar-pelajar agar mengembangkan potensi serta bakat mereka dalam apa jua bidang. Tanya kepada adik Fei tentang kejayaan ini. Kami terasa amat terujar dengan kemenangan ini yang merupakan satu Malaysian yang diberi penamaan Astro ini. Kelab kami telah mendedahkan pencapaian pelajar-pelajar yang sebelum ini kepada pelajar-pelajar yang baru dan kemudian mencungkil idea dan bakat bagi pelajar-pelajar. Lepas tu cuba melibatkan pelajar untuk memulakan eksperimen yang baru dan kajian yang baru. Kami mengadakan banyak aktiviti terutamanya untuk pelajar-pelajar di tingkatan 1 dan tingkatan 2 di mana kami mengadakan Chem Science pada cuti sekolah di mana kami akan memberi peluang mereka untuk berbincang, menjalankan aktiviti eksperimen dan juga kelab kami akan mengadakan banyak pertandingan di peringkat sekolah untuk memilih projek-projek yang berkualiti agar dipertandingkan di peringkat kebangsaan. Selepas mengkaji buku laporan Fei, anda akan mendapati kandungannya memang rumit dan teliti. Laporannya hampir-hampir sama dengan sebuah tesis tahap universiti. Tidak hairanlah adik yang suka senyum ini berjaya muncul sebagai juara dalam pertandingan sains antarabangsa. Semoga Fei terus maju jaya dalam pelajarannya dan juga pertandingan-pertandingan akan datang.